Perlawanan yang sedang berlangsung adalah perlawanan di antara pasukan Kemaman dan pasukan Pengkalan Cepah dalam semifinal play 2. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, kita di perlawanan separuh akhir kategori yang kedua. Perlawanan di antara pasukan Pengkalan Cepah dan pasukan Kemaman. Yang baru sahaja sebentar tadi, pasukan Pengkalan Cepah berjaya mendapatkan try pembukaan bagi pasukan yang sepink ini, meletakkan pasukan mereka berada di depan di awal-awal separuh masa yang pertama ini. 5 mata yang berjaya diperoleh. Kini peluang untuk menambahkan lagi 2 lagi mata untuk pasukan Pengkalan Cepah. Bagi perlawanan seterusnya, diminta bersedia pasukan Tanjung Puteri dan pasukan Arau di Kemah Urusan. Baik, sepakanlah conversion sempurna. 7 mata penuh berjaya didapatkan oleh pasukan Pengkalan Cepah buat ketiga ini. Ulang suara. Bagi perlawanan seterusnya, diminta bersedia pasukan Tanjung Puteri dan pasukan Arau di Kemah Urus Setiah bagi perlawanan semifinal cup. Start kick diambil, ditangkap kemas terus saja pasukan KB Kemaman mengatur gerakan. Jatuh gali pertahanan pasukan Pengkalan Cepah. Sama kejadiannya tuan-tuan dan puan-puan, pasukan Kemaman dan juga pasukan College Vocational Pengkalan Cepah ini, kedua-duanya terpaksa berputih mata apabila mereka ditumpaskan di perlawanan playoff quarter final cup plate sebenarnya. Dengan pihak lawan masing-masing, pasukan Kemaman tumpas di tangan pasukan KV Batu Pahat pagi tadi, perlawanan quarter final cup plate yang ketiga. Manakala Pengkalan Cepah pula terpaksa bersepuh hati apabila Kuala Kerai berjaya melayakkan diri ke semifinal kategori cup dan mereka bermain di semifinal kategori plate. Misi untuk merebut satu lagi tiket dan berjumpa ataupun bertembung dengan pasukan Keningau di pentas final bagi kategori plate. Buat ketika ini pasukan Pengkalan Cepah sudah pun berada ada kelebihan 7 mata di depan. Namun semestinya kelebihan ini tidak lagi selamat. Terus saja gerakan daripada MBC nombor 16 itu, Muhammad Aiman Daniel bin Kamal, menganugerahkan try yang kedua untuk pasukan Pengkalan Cepah. Sekaligus meletakkan Pengkalan Cepah selesa berada di hadapan. Conversion sempurna, 14 mata penuh. Selesa Pengkalan Cepah berada di depan buat ketika ini. Masuki 4 minit perlawanan di separuh masa yang pertama ini. Tidak berjaya untuk melepasi line 10 meter pasukan Kemaman pula. Berpatah balik untuk free kick buat pasukan Kemaman di tengah-tengah padang. Terus saja quick tap diambil, diberikan kepada pemain yang memakai scrum cap tersebut. Terus saja cabaran dilakukan oleh Muhammad Aiman Daniel. Lagi-lagi beliau memberikan tekanan kepada pemain-pemain pasukan Kemaman, menghalang untuk mengatur serangan. Terus saja mendapatkan winger side step keluar, tetapi mudah untuk ditumbangkan. Masih lagi dalam kawalan permainan, tapi knock on dikesan, tidak dimainkan. Jadi scrum bakal menjadi milik pasukan Pengkalan Cepah. Pilih ujung, makin
Peluang untuk pasukan Kemaman mengatur gerakan menerusi center pasukan berjersey nombor 12 tersebut. Muhammad Mukris Aiman bin Muhammad Fairuz merupakan salah seorang key player bagi pasukan AKB Kemaman. Lihatlah tekanan yang diberikan daripada tengah ke hujung padang. Beliau cuba untuk menjatuhkan pemain ini, tetapi continuity yang ditunjukkan oleh pasukan Perkarat Cepa tidak dapat dibendung dan juga tidak dapat dihalang apabila try yang ketiga berjaya diperoleh oleh pasukan Pengkalan Cepa buat ketika ini. Conversion juga sempurna, terus meletakkan pasukan ke KB Pengkalan Cepa 21 mata tanpa balas di separuh masa yang pertama ini. Kembali lagi kita untuk separuh masa yang kedua, sebentar saja lagi. Teruskan perlawanan kita di separuh masa yang kedua ini. Di separuh masa yang pertama sebentar tadi, Pengkalan Cepa berjaya mendapatkan 3 mata penuh buat pasukan mereka. 21 berada di depan, tetapi lihatlah ketika ini penebukan yang dilakukan oleh pemain pasukan Kemaman, tetapi memilih untuk membuang saja bola tersebut. Mujur ada rakan yang berada di belakang untuk mengambil bola tersebut. Baik gerakan daripada pemain berjersey nombor 7 daripada pasukan Kemaman ini. Ambil bola dan terus membuka larian ke kanan padang Muhammad Atif Amin bin Muhammad Zawawi. Memanfaatkan ruang yang ditinggalkan terlalu kosong untuk beliau membuat larian. Peluang untuk menambahkan lagi mata melalui try scorer kita sebentar tadi, Muhammad Atif Amin bin Muhammad Zawawi. Mudah penambahan 2 mata buat pasukan KV Kemaman. Kedudukan semasa KV Kemaman 7, KV Pengkalan Cepa 21. Start kick bakal diambil oleh pemain KB Kemaman. Sayang sekali bola tersebut tidak langsung terlepas ataupun jauh daripada garisan line tengah tersebut. Ditertawakan saja oleh rakan sepasukan yang berada di bench. Melihatkan sepakan daripada beliau. Saya kira beliau merupakan bukanlah kicker utama bagi pasukan KV Kemaman. Baik grabber ke belakang oleh forward pasukan. Kejam-kejam berlaku namun berjaya untuk diambil oleh pemain yang sebentar tadi melakukan larian, tetapi dikesan pula oleh pengadil perlawanan. Forward pass pula. Sayang
Sayang gerakan sebenarnya sebentar tadi. Menarik sebenarnya grabber yang ditunjukkan oleh try scorer Muhammad Aiman Daniel Abin Kamal sebentar tadi. Unexpectedly amazing. Tapi sayang tidak berjaya untuk didapatkan kembali untuk bagi rakan sepasukan. Terus saja scrum buat pasukan KV Pekala Cepa, dummy cutting antara center dan juga winger. Berjaya dibaca oleh pertahanan pasukan Kemaman, di pick up oleh sweeper, dummy baik, tidak lagi lepas. Sedikit saja lagi, kurang lebih 1 meter lagi untuk masuk ke dalam line try pasukan Kemaman. Berjaya akhirnya Pekala Cepa menganugerahkan try yang seterusnya melalui pemain berjersi nombor 9 tersebut. Suwish anak lelaki Edom. Terbaik gerakan daripada pasukan Pekala Cepa. Terus mengungguli di depan pasukan KV Kemaman dengan mata 26. Peluang untuk menambahkan lagi 2 mata buat pemain berjersi nombor 10 ini. Sayang tidak sampai pula sepakan beliau, Muhammad Ifan Mukris bin Sabari. Terus saja restart kick diambil tinggi ke udara. Gagal untuk di challenge oleh pertahanan pasukan ke Pekalan Cepa ini. Terus saja bola buat pasukan Kemaman. Masih lagi dalam kawalan. Terus dilebarkan mencari forward. Key player mencari Mukris. Terus bola milik winger pasukan. Cuba mencari ruang kosong di kiri dan kanan. Extra di sebelah sini. 3-2. Hanya commit pass saja yang diperlukan. Namun bola sedikit scrappy apabila sedikit tinggi untuk pemain-pemain ini mendapatkan. Hantakan terus saja direct kepada pertahanan pasukan Pekala Cepa. Masih lagi bola milik pasukan Kemaman. Baik sebenarnya, tetapi mudah dibaca oleh pertahanan pasukan Pekalan Cepa. Mujur saja, berjaya bola itu dikawal, patah balik ke dalam. Lihatkan betapa besarnya deep line yang dibuka oleh pasukan KB Kemaman ini. Satu lagi hentakan tetapi tidak berjaya untuk mengalahkan pemain ini. Kesilapan dilakukan oleh sweeper pasukan Kemaman sebentar tadi apabila sedikit terlambat mengeluarkan bola tersebut. Dan akhirnya whistle ditiup menandakan tamatlah sudah perlawanan di antara pasukan KV Pekala Cepa dan juga KV Kemaman di kategori semi final plate yang kedua. KV Pekala Cepa bakal bertemu dengan